Kenapa hari Jumaat ni mulia? Ada lima sebab. Salah satu daripada lima sebab Allah sebut semalam ialah hari Jumaat ni hari Allah Ta'ala buat Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Nabi Adam ni umur dia mati 930 tahun. Isteri Nabi Adam nama Siti Hawa. Siti Hawa meninggal wafat umur dia 750 tahun. Nabi yang paling panjang umur atas dunia ialah Nabi Nuh 1500 tahun. Ada riwayat mengatakan 1000 tahun. Nabi yang paling pendek umur dunia ialah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hanya 63 tahun saja tuan-tuan rahmati Allah. Nabi lain semua umur panjang. Nabi Syuaib, Nabi Musa, Nabi Isa sampai sekarang tak wafat lagi. Nabi lain semua umur yang panjang, tetapi umur yang paling pendek ialah Habibullah, kekasih Allah ialah Nabi kita Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. 63 tahun ya tuan-tuan. Dah Allah lera Nabi atas dunia. Nabi lain Allah beri sampai beratus tahun, sampai beribu tahun. Dah Nabi kita Allah ambil 63 ya. Sebab tu Nabi sebut dalam hadis, a'maru ummati baina 60 ila 70. Kebanyakan umur umatku pun hidup akhir zaman ni antara 60 hingga 70. Jadi tuan-tuan yang mari ni kalau umur 60 tu, tak lama dah tu, tak lama. Dekat dah tu. Kalau tak berasa lagi tu, bukan orang. Dia kena berasa dekat dah. Aku ni 60 dah. Kubur kata mari. Mari. Kubur kata mari. Rumah kata, gi. Tapi kita tak berasa. Kita berasa kita tak mati. Berasa hidup lama. Sebab tu Nabi sebut, aku bimbang umatku akhir zaman dua penyakit. Salah satunya ialah panjang angan-angan. Mana dia rasa dia tak mati. Berasa lama lagi mati. Padahal umur 80 dah. Dah. Orang buat kuliah rumah dekat masjid pun tak mari. Allahu Akbar. Bukan orang sini, orang PJS. Rumah dekat masjid, orang buat kuliah tak mari. Tapi kalau main bola 500 meter pergi lagi. Dah 500 kilometer pergi lagi. Main bola stadium, stadium Selangor ni main bola Bukit Jalil tu. Tapi orang buat kuliah akhirat, rumah tepi masjid tak mari. Tuan-tuan rahmati Allah. Sebab apa? Sebab Allah tak pilih. Sebab Allah tak beri hidayah. Sebab Allah tak beri taufik. Ada orang yang berat lagi duduk dalam masjid dia. Orang yang kuliah lari tubik lagi. Orang ni yang berat lagi. Ada orang dia mari semayang. Bukan tak mari. Maghrib mari. Isyak mari. Subuh mari. Zuhur mari. Asar mari. Tapi orang yang kuliah, No. Tak sih. Marilah Tok Guru tinggi langit ngajar pun. Tak sih. Nak mari semayang saja. Ya. Boleh kira dah tu. Tak apa. Dah pada tak mari langsung. Ada orang mari ngaji saja, semayang tak mari. Ada juga macam tu. Ngaji mari. Oh rajin. Bibik kita gini ngaji. Tapi waktu semayang, tak. Balik. Tasih, jemaah. Ada orang dua-dua tak. Semayang pun tak. Ngaji pun tak. Allahu Akbar. Wali'azubillah. Mudah-mudahan Allah pilih kita dua, semayang jemaah, dan juga Allah Ta'ala pilih kita duduk dalam mengaji, dan mudah-mudahan mati dalam keadaan kita menuntut akan ilmu Allah Subhanahu Wa Ta'ala.